Asian. Halo? Ya? Iya saya. Oke. Ah, pernah. Eh, mana boleh bagi tahu? Rahsia. Oke, sama. Suka hati je call nombor ni. Siapa weh? Suka hati je nak call. 0148284638. Call minta apa? Tanya hang nak sokong parti mana. Mana boleh. Undi anda adalah rahsia. Tak pasal-pasal ni jadi PSA. Padahal nak rekod penaling. Aduh. So kalau ni selit lah, kalau ada orang kau tanya, jangan share benda tu. Unless kalau benda tu dia memang tak minta nama hang, tak tahu ni siap tahu nombor telefon ni. Ha ni nak marah ni. Dapat mana nombor telefon tiba-tiba tanya nak undi mana. Ai, marah. Dia kalau orang nak minta nak tahu hang mengundi mana, kalau dia tak tunjuk nama, nombor telefon, email tak apa. Kalau dia tak minta benda tu. Ini tiba-tiba dia minta ni, ha ni lain macam. Dah dapat nombor telefon. Ai, kan dah kena marah ni. So ingat jangan jawab kalau orang tanya hang undi apa. Undi anda adalah rahsia, okey? Okey. Aku nak shoot video tiba-tiba orang kau tanya nak undi mana. Spoil mulut betul lah. Dah position nak kena lock ni. Okay. Jom. Tete 20. Okay, 24 jam lah. 24 jam. Bismillahirrahmanirrahim. Action.